Hai, saya nak ajak anda untuk buat satu bisnes yang senang, tiada risiko, senang jual, boleh jual online dan juga boleh jual offline. Bisnes apa tu? Ya, bisnes pen perfume. Pen perfume ni saiz dia 10 ml, senang untuk dibawa ke mana-mana. Ada 64 pilihan bau yang memang sedap dan confirm pelanggan anda akan suka. Kualiti EDP, tahan lama. Dan yang paling penting, modal dia rendah je. Modal rendah saja RM100 untuk 30 botol. Okey, insya-Allah senang nak jual kerana permintaan memang tinggi. Insya-Allah anda boleh buat duit dengan bisnes ini. Jom cuba bisnes pen perfume.